Kalau kes dekat seluruh negara sampai 4,000 lebih satu hari dan sebagainya, sibuklah orang duduk letak hashtag kerajaan gagal, kan? Tapi kalau kes dekat negeri sampai 1,000 lebih tak pernah turun dari dulu, kan? Even dah cecah 2,000 lebih pun, nak tak rasa-rasanya kita buat hashtag kerajaan negeri gagal pula? <laughs> Itulah, jangan salahkan orang sangat je ya tak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Ok, berjumpa lagi dalam video saya yang terkini Jadi macam mana kita tahu tuan-tuan perempuan sekalian Hari ini kes COVID-19 dekat negara kita telah pun melebihi angka 6,000 kes 6,075 setepatnya Jadi bila angka dah menjadi tinggi sebegini Dah pastilah banyak jari yang cuba ditunding Instead of mereka ini cuba untuk mengakui kesilapan sendiri masing-masing, tak kira lah dari pihak kerajaan ke, dari kerajaan negeri ke, dari pihak rakyat ke, whatever ke, tetapi kita sibuk menuding jari ke arah orang lain. Okey. Kenapa saya cakap macam tu? Sebab semalam telah berlangsung satu sidang media oleh Task Force, uh, Task Force uh, COVID-19 Negeri Selangor. Tetapi kalau kita perhatikan pun dalam sidang media tersebut yang telah disiarkan uh, secara langsung dan juga telah disebarkan kenyataan-kenyataan media mereka, tidak dapat tidak, kita dapat tengok mereka ini masih lagi berminat, hanya berminat untuk menyalahkan kerajaan pusat saja Mereka hanya berminat untuk menyalahkan kerajaan pusat, konon-kononnya gagal untuk memastikan, orang kata apa, pembaruan vaksin itu berjalan dengan uh, lebih meluas, ada penurunan dari segi testing dan sebagainya, macam-macam benda. Ha, pelaksanaan PKP yang tak betulnya dan sebagainya, semua benda lah ada dalam tu. Balik-balik kerajaan kena buat macam ni, kerajaan kena buat macam ni. Jadi soalan kita tuan-tuan puan-puan sekalian, apa kerja task force dekat kerajaan Negeri Selangor tu? Kan? Sebab kalau kita perhatikan, ya betul, kes dekat seluruh negara 6075 pada hari ini. Tetapi daripada 6075 kes tersebut, 2251 kes daripadanya datang daripada Selangor. Maknanya 37%, 38% lebih kurang macam tu, kes-kes yang ada dekat negara ini datangnya daripada negeri Selangor. Dan daripada dulu, negeri Selangor inilah antara penyumbang terbesar kes-kes COVID-19 dekat negara ini. Kan? Kalau kes itu 4,000 lebih, 1,000 lebih datang dari Selangor. Kalau kes itu 1,000 lebih, dekat 2,000 datang dari Selangor. Jadi Selangor adalah penyumbang terbesar. Dan macam yang kita tahu, dalam banyak-banyak negeri yang ada dekat Malaysia ini, Selangor lah satu-satunya negeri yang ada task force khusus untuk menangani masalah Covid-19. Kononnya kerana mereka ini diketuai oleh mantan menteri kesihatan yang paling power lah bagi mereka iaitu uh, Dr Zulkifli. Okey. Tetapi seperti mana kita lihat macam tak berjaya langsung pun. Kan? Yang mereka berjaya hanyalah untuk menyalahkan orang lain dan sebagainya. Okey. Dan macam jelah macam saya katakan tadi dekat sidang media semalam mereka sibuk dok menyalahkan itu menyalahkan ini dan sebagainya. Jadi tuan-tuan puan-puan, sekalian, adakah adil untuk kita menyalahkan sesiapa dalam hal ini secara buta tuli? Kan? Dia yeah, masing-masing pihak ada salah. Kerajaan Malaysia mungkin ada kesilapan mereka di sini dan situ. Kerajaan negeri sudah pasti ada kesilapan mereka di sini dan situ juga. Kan? Rakyat Malaysia pun ada kesilapan mereka juga dan sebagainya. Jadi ini bukan masa untuk kita menunding jari. Sebab kalau kita cerita tentang menunding jari untuk mencari kesalahan. Pada hari ini, 19 Februari, dilaporkan ha, kalau salah saya lah dilaporkan uh, Dr. Zul sendiri juga dilaporkan berkata tidak perlu untuk melaksanakan PKP penuh dekat Selangor. Sebab apa? Sebab kalau ikutkan daripada segi nisbah, kes Selangor ini tinggi sebab kepadatan penduduknya adalah tinggi. Benda tu macam tak berbetul sebenarnya. Benda tu tak berbetul tepat. Kan? Sebab apa tahu? Sebab kalau ikut kepadatan, Kuala Lumpur lagi padat. Kan Selangor ini walaupun ada padat dekat certain tempat Dekat PJ mungkin dekat Shah Alam Dekat Gombak mungkin padat dan sebagainya Tetapi Macam tempat-tempat lain macam contohnya dekat Sabak Bernam for example Atau macam Kuala Selangor Ataupun macam dekat Banting Ataupun macam dekat Sepang Kepadatan situ boleh Tidaklah begitu padat sangat dan sebagainya Jadi kalau kes yang banyak ini Kan dikatakan oleh kepadatan yang tinggi Kuala Lumpur dah sasah juara lama dah sebab apa? Tidak ada tempat lain yang lebih padat berbanding dengan Kuala Lumpur dekat Malaysia ini. Jadi nak mengatakan bahawa kepadatan penduduk adalah menyebab apa tu? menyebabkan kes tinggi dekat satu tempat itu adalah tidak betul, tuan-tuan pempaz sekalian. Ha, Johor pun ramai juga orang, Pinang pun ramai juga orang, tapi tak adalah pula sampai 2000 sibul lebih set kes satu hari betul tak? jadi tuan-tuan pempaz sekalian, kita tak boleh nak salahkan sesiapa sangat. Okey, sepatutnya kerajaan negeri dengan kerajaan pusat kena bekerjasama. Mereka kena orang kata apa ada collaboration. Tak boleh kerajaan negeri buat kepala sendiri tak nak ikut kerajaan pusat dan sebagainya. Dan kerajaan pusat pula tak boleh nak tirikan kerajaan negeri. Ini pasal penggunaan application pun kerajaan negeri nak buat sendiri, sendiri. Macam contohnya, kerajaan negeri Malaysia ada mai Tetapi kerajaan Selangor sibuk hendak gunakan selangkah. Kenapa tak nak combinekan sekali je selangkah dan juga mais jatra tersebut supaya senang untuk urusan macam untuk mengenal pasti kontak, untuk mengenal pasti orang-orang yang hendak divaksin dan sebagainya dapat berjalan dengan lebih sistematik. Kenapa nak kena pecah dua? So bila jadi macam ni, bau cerita eh kenapa kerajaan pusat tak nak buat tu? Kenapa kerajaan pusat tak nak buat macam ni? Tapi sama ni engkau juga nak buat kerja seorang-seorang. Sama ni engkau juga nak buat kepala sendiri, engkau tak nak ikut orang tu masalah dia. Jadi sekali lagi, Melalui video ini, saya nak menyuruh kepada kerajaan negeri Selangor dan juga kepada mana-mana kerajaan negeri. Terutamanya yang tidak bersekali dengan kerajaan pusat. Ini bukan masa untuk politiking. Ini bukan masa untuk mendungding jari. Ini bukan masa untuk mencari political mileage. Tetapi ini adalah masa untuk semua pihak tidak kira apa jua warna parti korang untuk bekerjasama mencari penyelesaian yang terbaik bagi memastikan rakyat dapat terus hidup dengan sejahtera dan dapat mengendapikan ataupun menge mengesampingkan COVID-19 ini daripada negara ini secara tuntas. Itu je. Kan? Lupakan dahulu political mileage. Lupakan dahulu tentang, ke tentang peluang untuk, orang kata apa, menaikkan orang kata apa, uh, image masing-masing dan sebagainya. Ini bukan masanya. Tanyalah rakyat dekat luar sana, dekat mana-mana pun. Tanyalah. Tahanlah sesiapa kat tepi jalan. Tanya. Adakah apa itu usaha-usaha kerajaan negeri ke apa-apa ke? Dia akan cakap, saya tak peduli pun. Saya percaya, rakyat akan cakap, saya tak peduli pun siapa yang berusaha. Yang penting, saya tak nak politiking Saya nak masalah ini selesai. Sebab di saat korang di atas tengah nak cari political mileage, nak salahkan orang itu, nak salahkan orang ini, orang ramai tetap hilang pekerjaan. Perniagaan-perniagaan tetap bungkus. Kedai-kedai terpaksa tak buka. Kedai makan sangkut sebab tak ada orang dine in. Ha? Masjid surau terpaksa ditutup dan sebagainya. Menyukarkan orang untuk beribadah. Kan? Orang tetap tak boleh balik kampung dan sebagainya. Jadi korang sibuk nak berpolitiking ke atas tu. Kan? Rakyat makin lama makin sengsara. Jadi lupakan dahulu. Lupakan dahulu segala usaha korang untuk cari politiking. Political mileage ke whatever ke. Tolak tepi dulu. Kan? Tak payah nak salahkan sesiapa. Macam kerajaan ini Selangor, task force dia daripada kita cerita tentang salahkan kerajaan tak buat itu, tak buat ini sebagainya. Why not kata, ok kami akan bekerjasama dengan kerajaan pusat untuk memastikan pengagihan vaksin dan juga program-program uh, vaksinasi kebangsaan orang dapat dijalankan dengan lebih baik. Dan kami akan assimilatkan selangkah dengan mais jatera supaya kita dapat tumpukan pada satu item saja. That's it. Cukup. Tak payah kau buat kepala kau, aku nak buat kepala aku. Kan? Itu lagi penting sebenarnya. Jadi, sekali lagi tuan-tuan sekalian, saya nak menyeru kepada anda semua. Hentikan pengeluaran hashtag-hashtag pelik-pelik tu. Sebab kalau korang keluarkan hashtag kerajaan gagal, jangan lupa kerajaan negeri Pakatan Harapan juga gagal. Okey? Ini bukan cerita politik. Ini cerita tentang kalau nak sembang, sembang habis-habis. Itu sahaja. Ini bukan cerita saya nak pertahankan mana-mana pihak. Kerajaan Perikatan Nasional pun ada silap. Kan? Kerajaan Pakatan Harapan juga ada silap. Jadi banyak ramai, ramai rakyat mengatakan bahawa jika kalau full lockdown itu penting, buat full lockdown. Dan kalau nak cerita full lockdown, semua industri kena tutup. At least tiga ke lima hari. At least lah. Okay? Janganlah dok tengah sangat, jangan sangat cakap takat taikun tu. Bila kita cerita full lockdown, oh nanti dulu tak boleh buat, tak boleh buat. Sebab apa? Sebab takut kena sembuh dengan taikun. Kot, kot lah kan. Tak naklah tuduh. Kan? Tapi, bila kita timbang tentang kes makin naik, ah, pumpang-pumpang pum salahkan orang sana, salahkan orang sini. Tapi kita sendiri, kerajaan negeri atau pusat sendiri tak berani untuk ambil keputusan sedasti itu untuk memutuskan rantaian. Kalau korang pun tak berani ambil keputusan sedasti itu untuk memutuskan rantaian COVID-19, tak berani nak full lockdown sebab kononnya takut ada orang marah, tak payah sembanglah tentang rakyat kena patuh SOP bla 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 dan sebagainya. Kan? Rakyat dah tak lagat. Kami dah setahun lebih hidup macam ni. So, anda kata kalau kami memberontak dan sebagainya, kalau kami langgar SOP, bukan kerana kami degil. Sebab kami dah tak larat hidup dengan SOP, saya menyebabkan kerja-kerja kami sehari yang terganggu dan sebagainya. Dan tidak ada jalan penyelesaian. Dan cukuplah bergaduh politik politik yang ke atas tu, politikus-politikus ke atas tu, berhenti daripada bertekak. Masanya untuk anda bekerjasama, lupakan warna politik anda, lupakan baju politik anda, bekerjasama demi kesejahteraan rakyat. Sebab kalau korang buat celaka, minta maaf cakap, bukan saja pengundi kerajaan Perikatan High National ataupun pengundi PAS ke BN Kuat Saifu yang merana. Pengundi PKR pun merana, pengundi DAP pun merana. Jadi, korang fikirlah, ada untung ke korang mementingkan politik pada ke ketika ini? Alright? So, minta maaf video ni agak keras sikit tetapi saya rasa dah cukup-cukup lah untuk politik menyalahkan orang lain fokus untuk bekerjasama demi kemaslahatan negara ini. Tonton tuan puan Okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dalam video yang akan datang. I love you all. Bye-bye.